Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastahdi wa nastaghfiruh wa natubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi tasliman katsira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita mulakan kelas kita dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yasir wa la tu'asir ya karim. Rabbi tammim bil khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Istighfar. Astaghfirullahal azim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Alhamdulillah, selesai kita mukadimah pengajian. Kepada sahabat-sahabat yang masuk mengaji pada malam ini diucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sama-sama kita doakan ya agar Allah Ta'ala mengurniakan kita keselamatan hidup di dunia dan juga di akhirat, dianugerahkan dengan pelindungan terhadap apa jua musibah, bala bencana, malapetaka, penyakit ya, dan apa-apa saja menjadikan kita merasa duka cita ya. Samping itu sama-samalah kita berdoa agar sahabat-sahabat kita yang sedang sakit ya atau yang ditimpa musibah agar segera sembuh. Ya, demikian juga ahli keluarga kita kalau ada yang sedang sakit, sama-samalah kita doakan semoga mereka juga akan sembuh dan dapat fokus kepada ibadah insya-Allah. Baiklah sahabat, sebelum kita mula seperti biasa kita niat dulu di dalam hati kita dengan niat lillahi ta'ala untuk mendalami cara-cara membaca ayat-ayat suci Al-Quranul Karim, untuk memahami apakah hukum-hukum dan makhraj serta sifat-sifat huruf yang bagaimanakah yang perlu kita laksanakan sewaktu kita mengaji ataupun membaca Al-Quran ya. Sebenarnya belajar tajwid ini adalah satu orang kata fardu ain ya, bukan fardu kifayah, fardu ain, wajib dituntut oleh semua orang ya. Dengan apa secara sekalipun lah. Kalau secara bersemuka lagi bagus ya. Kalau secara online pun nak buat macam mana ya, terpaksalah buat juga ya. Jadi kita tak boleh katakan ada pilihan orang lain boleh baca, kita tak faham tajwid, kita biarkan diri kita tak boleh ya. Kita kena belajar ya. Baiklah sahabat, sama-sama kita niatkan dalam hati kita juga untuk kita menghadiahkan pahala bacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada ahli keluarga baginda serta para sahabat baginda, para rasul, para nabi, para aulia, para syuhada, kepada seluruh kaum muslimin muslimat, khususnya kepada
ahli-ahli keluarga kita, terutamanya kepada kedua-dua ibu bapa kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampunkan dosa-dosa mereka dan juga dosa-dosa kita. Baiklah sahabat, sebelum kita mula ke muka surat 532 malam ni, 532 surah Ar-Rahman, juzuk yang ke-27, bermula dengan ayat 17. Jadi sebelum kita mulakan membaca surah Ar-Rahman ini, sama-sama kita membaca Ummul Kitab. Mudah-mudahan majlis ilmu kita ini mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan dinaungi oleh para malaikat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Baik, ke halaman 532 Muka surat 532. Bermula dengan ayat ke-17 juzuk yang ke-27 surah Ar-Rahman, sambungan semalam. Baik, bersedia semua orang untuk kita sama-sama membaca dan menyemak. Pada sahabat-sahabat yang memberi salam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang Puan Jubidah Kari dari Kuching, Sarawak. Saudari Safiah daripada Kota Damansara, Petaling Jaya. Puan Fauzi, Encik Fauzi Uda dari Taman Kasturi, Kuantan. Saudari Nur Faziah Sariat dari Jenjarum, Selangor. Puan Misliah Miskan dari Kuantan, orang Pahang malam ni. Cik Karim dari Melaka. Puan Rafi'ah Arsyad dari Ipoh. Puan Halipah Ibrahim dari Kuala Terengganu. Puan Rohani Hashim dari Ceras. Jadi semuanya semoga selamat datang dan terus istiqamah mengaji Dan Puan Nurwani Jusuh dari Terengganu. Okey, kita sama-sama mulakan bacaan. Saudara Engku Alif Engku Rahim dari Kelantan, dari Bacang. Zarina dari Perak. Syarifah Zainun dari Baram, Sarawak. Risna Seram dari mana? Berka kat mana? Nurlia dari Johor. Ada orang suka namanya disebut. Okay. Erlina dari Malang. Malang ni Jawa, Indonesia. Saudara Hidhir Samsul dari Sabah. Rogayah Daud dari Putrajaya. Anjang Sejarah dari Igan Mukah, Sarawak. Nuriah Jaafar dari Jempol. Cik Gayah dari Pulau Pinang, dari Penaga. Puan Rosiah dari Seremban. Alhamdulillah. Okay, ramai ni daripada merata-rata tempat. Reisma Serang dari Makassar. Makassar ni di Sulawesi, Indonesia. Sebab Indonesia ni kepulauannya besar-besar dan jauh-jauh. Antara satu daerah, satu negara, satu pulau ke satu pulau ataupun satu
daerah kepada daerah yang lain terlalu besar ya. Antara Makassar dengan Jawa nak naik pergi ke sana pun ya, kena naik feri pun sampai 2 hari baru sampai ya. Jauh ya. Dan juga kepada nama-nama yang tidak disebutkan jangan kecil hati ya. Kalau nak sebut semua kan tak jadi ngaji ya. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbul masyriqaini wa Rabbul maghribain. Huruf ra jangan baca tipis, dibaca tebal kerana baris atas ya. Jangan baca Rabbul, bukan rab bunyinya tapi bunyinya Rabb ya, dan tekan pada ba, di atas ba ada tasydid ya. Okay. Rabbul, bul alif lam qamariyah, bunyikan lam yang mati tanpa dilantunkan. Mash, okay, bunyikan tafashi pada huruf shim. Mash, apa itu tafashi? Angin yang berhamburan keluar ya. Rabbul mash riqai, ra sini ra tarki tipis ya, baris bawah. Masyriqai, huruf qaf tebal, qai, bukan kai tapi qai ya. Ya sifatnya lin, jadi bila kita sebut ni bukan saja tebal tapi kita tersenyum ya sahabat, kerana ya ni sifatnya lin, lembut ya. Jadi nak menjadikannya lembut tu kena sebut tu dengan betul. Rabbul masyriqai, qaini, ni wa rabbul, ra tebal, lanjut pada ba, di atas ba ada tasydid. Bul alif lam qamariyah, jangan lantun ya. Wa rabbul, okay, bukannya wa rabbula, bukan bula ya. Okay. Wa rabbul maghribain. Ini huruf ghain ya sahabat. Jadi jangan sebut pula ma pula, bukan ma tapi maghribain. Ra terkik ya. Kemudian kita wakaf di sini dengan mat apa ni? Maghribain. Mat apa? Siapa yang tahu? Ramai orang Indonesia malam ya. Indonesia dari Padang ada, dari Sulawesi ada, dari Jawa ada ya. Alhamdulillah semua pulau ada. Dan tak ketinggalan Puan Isyah, Hajah Isyah dari Brunei Darussalam. Ya, tepat sekali, mat lin ya, mat lin. Bukan eja mat tu MAT ya, MAD, mat. Mat lin ya. Okay, lin. Sebab asal dia sahabat, ya ini lin, sifatnya lin ya. Maknanya kalau kita tak berhenti di sini tak boleh panjang ya. Kalau kita sambung ke sini, maknanya di sini tak boleh panjang. Tapi kalau kita berhenti atau wakaf, memang boleh panjang. Nama hukumnya di sini ialah mad lin ya, mad lin, boleh baca sampai 6 harakat ya. Okey. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Fa bi ayyi, dekat ya ada tasydid, jadi kena tekan. Fa bi ayyi ala, sini mak badal 2 harakat, la panjang 4 hingga 5 harakat di sini, mad wajib muttasil. I rabbikuma, ra tebal ya, lanjut pada ba, di atas ba ada tasydid. Bikuma, ma tabi'i 2 harakat. Tukadziban. Okay, ini huruf zal ya sahabat, lembut. Tukal, sentilkan lidah ya. Tukadziban. Kalau sahabat baca tukadziban, itu yang keluar ialah huruf zai, bukan huruf zal. Kena jaga makhraj zal ni ya. Okey, dan kita wakaf di sini dengan mad arid li sukun ya. Mad arid li sukun kena asalnya mak asli,
kemudian kita berhenti atau waqaf pada nun ini, kita matikan nun ini, maka dia jadi mad arid li sukun. Marajal bahraini yaltaqiyan. Mara, ra tebal, jangan baca mara, mara. Marajal, jal alif lam qamariyah, bunyikan lam yang mati dengan jelas. Bah, pedas, bah. Jangan baca bah, tapi baca bah. Bunyi macam kita pedas. Marajal bahrai, ra sini tebal, kerana baris atas, dan pada huruf ya adalah bersifat lin, maka kita sebut ni lunak. Marajal bahrai yaltaqiyan. Huruf qaf jaga makhrajnya tebal walaupun baris bawah, dan ya di sini sampai ke sini mad arid li sukun, ya. Yaltaqiyan. Okay. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Okay, ya sifatnya lin, jadi sebut ni macam kita tersenyum. Bainahuma, ha, simple. Nahuma, ma tabi'i. Bar, okay, huruf ra ini mati, huruf sebelumnya baris atas, kena baca tebal ataupun tafhim. Bar, bukan bar, tapi bar, naikkan lidah ke atas. Barzakhul, okay, tanwin bertemu dengan lam, masuk tapi tak boleh dengung. Ni namanya hukumnya idgham bila gunnah, ya. Barzakhul la dua harakat, yabghiyan. Ni ba mati di tengah kalimah, qalqalah surah, lantunkan dia. La yabghiyan. Waqaf dengan mad arid li sukun. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. فَبِأَيِّ, okay, dekat ya anjut, di atas ya ada tasydid. Dua harakat mak badala. Ini ulangan atas ni, ya. Jadi tak payah kupas tajwid pun tak apa, sebab kita akan jumpa ni sebanyak 30 kali, ya. Okay, la ini sini mad wajib, ya. Rabbikuma, ra tebal lanjut pada ba, kuma ma mak tabi'i. Tukadziban. Okay, huruf zal jaga, ya. Jangan sebut tukadziban. Nah, tu tak betul, ya. Kasar bunyi zal itu, ya. Malhal zal ni adalah huruf lemah, ya. Tukadziban. Kita akan jumpa fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban ni sebanyak 30 kali, ya. Jadi saya tak perlu ulang tajwidnya pada ayat ini, ya. Sebab saya dah kupas kat sini, berarti kalau ada lagi kat sini, kat bawah ni ada lagi, ya. Kat bawah ni ada lagi, nampak tu. Kat bawah ni ada lagi, sampai ke bawah ni, sampai muka surat sebelah, ya. Tak perlu diulang banyak-banyak kali, ya. Okey. Yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal-marjan. Yakhru, ya. Yakhruju, ra tebal, ra tafkhim, ju minha, minhuma, minta maaf. Yakhruju minhuma, nun mati bertemu ha, tak boleh dengung, izhar halqi. Mal di sini alif lam syamsiah, masukkan bunyi mim terus ke dalam lam disertai dengan tekan, ya, kerana di atas lam ada tasydid, kemudian sebelah lam tu ada hamzah yang mati ataupun hamzah sukun, jadi bunyikan dengan betul. Lu, bukan lu, tapi lu uwal, bukan lu uwal, lu ini u, hamzah depan u. Lu uwal, wal alif lam qamariyah. Marjan. Okay, ra itu mati, huruf sebelumnya baris atas, kena baca tebal, ya. Tafkhim mar, bukan mar,
Tapi marjan. Ya, kita wakaf di sini dengan mad arid li sukun. Minta maaf ya, suara serak. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Okay, ini sama macam tadi. Walahul jawaril munsya'atu fil bahri kal a'lam. Walahul, hul sini ha simple ya. Jadi bukan bunyinya walahul, tapi bunyi dia walahul, hul dalam ya. Alif lam qamariyah bunyikan lam yang mati tanpa lantunan. Jawa wa maqtabi'i ril alif lam qamariyah bunyikan lam yang mati tanpa lantunan. Dan ra sini jangan baca tebal, dibaca tarqiq. Walahul jawaril rilmu. Nun mati bertemu shim, tapi tidak ada tanda mati, berarti perlu dengung. Ikhfa hakiki. Munsya'a. Sini mak badal hamzah di depan, alif di belakang ya, 2 harakat. Tu fil alif lam qamariyah bunyikan lam yang mati dengan jelas. Bah ha pedas, bah. Rikal, ra sini ra tarqiq tipis. Bahrikal alif lam qamariyah. A'lam. Di sini hamzah, di sini ain. Jadi jangan baca a, tapi baca a ya. Fil bahrikal a'lam. Ya, nampak pendek sahabat? Ada satu alif kecil kemudian huruf mim. Tapi boleh baca sampai 6 harakat kerana dia membawa hukum ya, mad arid li sukun ya. Ini saya tak perlu ulang. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kullu man 'alaiha fan. Dekat lam ada tasydid, jadi kita tekan ya. Kullu man. Okey, di atas nun ada sukun. Jadi kita perlu baca dengan jelas tanpa dengung, izhar halqi. Kullu man 'alaiha. Ain jaga makhraj, bukan alai tapi a. Dan ya sifatnya lin, lembut, dan ha adalah ha simpul. Kullu man 'alaiha fan. Jadi sini ma'arid disukun boleh baca sehingga 6 harakat ya. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Wayab, okey, dekat ba ada tanda sukun. Jadi kita kena lantunkan dia. Qalqalah sughra. Jangan takut nak baca wayab. Qa tebal, jangan baca wayab ka, bukan ka, tapi qa ya. Kerana qaf adalah huruf isti'la dan panjangnya 2 harakat sebab ada alif kecil ini mak tabi'i. Wajhu rabbika. Okay, jim juga adalah qalqalah. Jadi kita kena lantunkan sebutannya. Wajhu rabbika. Ra tebal menjut pada ba di atas ba ada tasydid. Rabbika dzul jala. Dzul huruf zal jaga makhrajnya di ya, di hujung lidah ya. Jadi kita kena keluarkan lidah kita sedikit ya. Wajhu rabbika dzul alif lam qamariyah. Jala lam tabi'i ada 2 harakat. Li wal alif lam qamariyah bunyikan lam yang mati tanpa lantunan. Jangan baca walaik, bukan wala tapi wal sahaja ya. Zul jalali wal ikram.
Okay, kaf itu mati, kena jaga hamasnya. Ikram. Dan ra sini oleh kerana baris atas, kita kena baca tafkhim, tebal. Ya, jangan baca ikram, bukan ikram tapi ikram. Kita wakaf dengan mad arid li sukun. Tutup mulut ya, kemaskan sebutan mim yang kita matikan ini ya. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Yas'aluhu man fis samawati wal ard. Kulla yawmin huwa fi sya'n. Yas, bunyikan safir pada huruf sin yang mati. Yas. Aluhu. Di sini maksilah qasirah. Di sebelah dhamir ini ada waw kecil. Yas. Aluhu. Dua harakat ya. Man fis samawa. Nun mati tapi tidak ada tanda mati di atas nun. Jadi kita sorokkan bunyi nun ini ke dalam huruf fa disertai dengung. Ikhfa hakiki. Man fis samawa. Fis di sini alif lam syamsiah. Masukkan bunyi fa baris bawah ni terus ke dalam sin tanpa membunyikan alif lam. Jangan baca fil sama, bukan fil ya, tapi bunyi dia fis. Fis samawa. Ma maqtabi'i wa maqtabi'i ti wal aw. Wal alif lam qamariyah dan ra itu mati, huruf sebelumnya baris atas, maka kena baca tebal dan dia menjadi jelas ketebalannya apabila kita berhenti di sini kerana adanya huruf isti'la ya, tebal. Wal aw ya, bukan wal ar, bukan ar bunyinya tapi kita tutup dengan dha ini. Wal aw ya. Kulla yawmin huwa fi sya'n. Kulla. Okay, dekat lam ada tasydid. Ya, tekan. Ya dengan waw sifatnya lin. Jadi kita muncungkan mulut. Kulla yawmin. Tanwin bergaris lari seperti ini. Berarti dia berjumpa dengan huruf yang tak boleh dengung. Izhar halqi. Kulla yaumin. Jangan dengung kat sini ya. Kulla yaumin huwa hu. Ha simpul. Huwa fi maqtabi'i. Dan sini kena berhati-hati sahabat. Kerana di akhirnya ada nun. Jangan baca fi sya. Tak betul ya. Kena bunyikan nun itu. Ya, sikit. Kulla yawmin huwa fi sya'n. Ya, bunyi sikit tu ya. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Sanafrugu lakum ayyuhas thaqalan. Sanaf, okey, bunyikan hamas pada huruf fa yang mati. Sanaf. Bagaimana nak bunyi hamas ini? Ketap gigi atas ke bibir bawah. Ya, gigi atas ni ketap ke bibir bawah. Dia bunyi fa tu ya. Sanaf. Dan keluar angin di celah gigi ya. Sanaf. Ruhu, ini ra, ini ghain ya. Jadi jangan baca ruru. Sanaf ruru lakum, bukan ruru, ruhu. Sanaf ruhu lakum. Okay, mim mati bertemu hamzah, tak boleh dengung, izhar syafawi. Ayyuhas, dekat ya ada tasydid, tekan. Ayyuhas. Okay, ha ini masuk terus ke dalam tha ya. Tanpa membunyikan alif lam. Alif lam ini tak berbunyi. Ya, jangan baca ayyuhal ya. Ayyuhath. Hath. Dan sentil kali dah. Ayyuhath thaqalan. Tha. Huruf tha. Bukan huruf sin.
Kalau sin bunyinya saqalan. Tapi kalau sa, saqalan. Qaf tebal dan kita wakaf dengan mad arid li sukun. فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. Ya, dua harakat mak tabi'i. Mak sini ain ya, jangan tebalkan bunyi mim ni. Jangan baca ya ma, bukan ma ya. Mim ni huruf istifham ringan ya. Ya ma, ya ma syaral. Ra ni tebal ya, jangan baca syaral, bukan syaral bunyinya tapi syaral ya. Ya ma'syaral jin, ral alif lam qamariyah. Jin dengung pada nun wajibal guna. Jinni wal alif lam qamariyah lagi. Insi inis, nun mati bertemu sin, kita sorokkan bunyi nun ke dalam sin, ikhfa hakiki. Wal insi inis, okay, mati pada sin. Ini istata'tum, ini ta, ini to, bukan ta, tapi ta dulu baru to. Wal insi ini istata'tum, okay, mim mati bertemu dengan hamzah, tak boleh dengung izhar syafawi. Tanfuzu, nun mati bertemu ta, kita sorok dan dengung ikhfa hakiki, dengung dua harakat. Nun mati bertemu fa juga sama, ikhfa hakiki. Jadi dua-duanya kena dengung sahabat. Tanfuzu, zu sini mak tabi'i dua harakat. Min aqta, nun mati ada tanda mati atasnya, maknanya dia berjumpa dengan huruf yang tak boleh dengung ya, izhar halqi. Min aqta, okay, huruf qaf ini mati di tengah kalimah, lantunkan dia qalqala surah. Min aqta, ta sini mak tabi'i dan tebal, kerana ta adalah huruf isti'la ya. Ris samawati, ris sini masukkan bunyi ra baris bawah terus ke dalam sin tanpa membunyikan alif lam. Ini dinamakan idgham syamsi atau alif lam syamsiah ya. Min aqtaris samawa, ma tabi'i wa tabi'i dua harakat belaka. Ti wal alif lam qamariyah, dan ra itu mati huruf sebelumnya baris atas kena baca tebal. Wal ardi fanfuzu, nun mati bertemu fa, ikhfa hakiki, tersorok dan dengung. Fanfuzu, zu zin jaga makhrah ya, huruf zal. La tanfuzu, la dua harakat. Tanfuzu, nun mati bertemu fa, sama seperti ini, nun mati bertemu fa, ikhfa hakiki ya. La tanfuzu, zu sini mak tabi'i dan sebut betul-betul, jangan baca la tanfuzu, bukan zu tapi zu lembut. La tanfuzuna illa, lanjut pada lam di atas lam ada tasydid, la dua harakat. Illa bisultan ya,
Ta sini tebal dan kita wakaf dengan mad arid disukun. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار. Sekali. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. Huruf ra itu mati, huruf sebelumnya baris depan kena baca tafkhim, tebal. Yur, naikkan lidah ke atas. Bukan bunyi dia yur. Itu tipis, ni kena baca tebal. Yur salu alaikuma. Ya, sifatnya lembut. Alaikuma. Mamak tabi'i. Syuwazun huruf shim. Jangan baca suwa, tapi baca syu. Bunyikan tafashi dia. Syuwa. Wa mak tabi'i. Zum min nar. Okay, tanwin baris dua depan. Bertemu dengan mim. Idgham ma'al gunnah. Dengong dua harakat. Min nar. Nun mati bertemu nun yang berbaris juga. Idgham ma'al gunnah. Sini idgham ma'al gunnah. Tanwin bertemu dengan mim. Sini nun mati bertemu nun. Idgham ma'al gunnah juga. Dengung. Syuwazum min nari wa nuhasun. Tanwin baris dua bawah bertemu dengan waw. Masuk dan dengung. Idgham ma'al gunnah. Wa nuha. Ha pedas. Dua harakat. Mak tabi'i. Fala tantasiran. Tanwin baris dua depan bertemu dengan fa. Sekali lagi kita jumpa ikhfa hakiki. Di sini la dua harakat. Tan sini dengung ikhfa hakiki. Tantasiran. Ini jaga makhraj sad sahabat. Jangan baca tasiran. Bukan tasiran ya. Tasiran. Tebal pada ra. Ra ni baris atas dan kita wakaf dengan mad arid disukun. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ فَإِذَا masukkan bunyi zal ke dalam nun. Nun itu mati. Jadi dia kena dengung dekat sini. Sorok dan dengung ikhfa hakiki. Tak boleh baca faiza ansyaq. Bukan faiza an ya. Tapi faiza syaqqatis. Okay, dekat qaf ada tasydid. Ya, kita kena tekan. Syaqqatis. Ya, kemudian ta terus masuk ke dalam sin. Ya. Tanpa membunyikan alif lam. Ya, di sini disebut sebagai idgham syamsi atau alif lam syamsiah. Ya. Sama sini 4 hingga 5 harakat. Mak wajib muttasil. Kerana hamzah berada dalam satu kalimah. Ya. Fakanat. Kadu harakat nat. Bunyikan hamas pada huruf ta. Fakanat wardatan. Ra tebal. War. Bukannya baca war. Tapi baca war. Ya. Tapi jangan tebal dengan waw. Jangan baca war. Ya. Tapi sini bacaan wawnya jelas ringan. Ya. Wardatan kaddihan. Okay, tanwin baris dua atas bertemu dengan kaf. Sekali lagi kita jumpa ikhfa
syafawi, dengung 2 harakat ya. Okay, kemudian kadihan di sini alif lam syamsiah ya. Jadi alif lam ni tak berbunyi terus masuk ke dalam dal ya. Kadihan. Kita waqaf dengan mad arid li sukun. Fabi ai ala'i rabbikuma tukadziban. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَنْ ذَنْبِهِ إِنْسٌ وَلَا جَانٌ. Fayau, ya dengan waw adalah huruf lin. Jadi kita baca ni lembut. Fayau ma'izillah. Tanwin baris 2 bawah bertemu dengan lam. Kita masukkan dengan jelas ke dalam lam tanpa dengung. Jangan dengung. Sini idgham bila gunnah. Fayawma izilla la 2 harakat. Yus'alu. Yus bunyikan sofir pada huruf sin yang mati. Yus'alu an zambihi. Okay, nun mati bertemu zal, sorok dan dengung, ikhfa hakiki. Dengung, jangan langgar. Jangan baca an zambihi. Kena dengung kat sini ya. Zambihi. Nun mati bertemu ba. Tukarkan bunyi nun mati kepada bunyi mim. Iqlab, 2 harakat dengung. Fayawma izin la yus'alu an zambihi. Hi di sini maksilah tawilah ya. Kerana di atas kepala ya ni ada tanda panjang. Kenapa? Kerana hal dhamir ini dia bertemu dengan hamzah. Maka dia jadi berkembang menjadi maksilah tawilah. Panjang boleh baca sampai 5 harakat. Insun, nun mati bertemu sin, kita sorok dan dengung. Ikhfa hakiki lagi. Insun, tanwin bertemu dengan waw. Jadi kita kena masuk dan dengung 2 harakat. Ya, di sini hukumnya idgham ma'al gunah. Insun wala jan. La 2 harakat dan kita waqaf di sini. Apa hukumnya ni? Tak boleh kurang daripada 6. Apa dia? Wala jan. Betul, tepat sekali. Mad lazim kalimi musaqqal ya. Nak kenal mudah saja ya. Nak kenal mad lazim kalimi musaqqal ni sahabat senang aja. Ya, pertama sekali asalnya mad asli. Nampak jim alif ni mad asli kan, mad tabi'i. Ya, tetapi dia disambut oleh huruf yang bersabdu. Kalau huruf itu huruf nun dengan mim, maka kena dengung. Kalau huruf tu bukan huruf nun, bukan huruf mim, kena baca panjang sahaja, tak perlu dengung. Ya, contoh, walabbolin. Samalah ni. Ya, cumanya di sini kita kena dengung sebab nun bersabdu. Wala jan. Ya, dan dengung di hujung ni sahabat. Sebelum kita berhenti kita dengung. Wala jan. Ya, bukan wala jan. Ya. Sebab nun sini ada 2 sahabat. Sebab nun ni ada tasydid jadi 2 nun. Sebab itu kita kena dengung kat sini ya. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Ya. Okay, ini sama macam tadi. Dekat ya ada tasydid, tekan ya. Jangan baca fabi ayyi ala, tak betul ya. Jadi kita kena njut. Fabi ayyi ala, mak badala panjang mak wajib.
Ra tebal njut pada ba di atas ba ada tasydid. Rabbikuma ma tabi'i tukadziban. Huruf zal makhrajnya di hujung lidah. Tukaz dan tekan pada zal, di atas zal ada tasydid. Rabbikuma tukadziban. Waqaf dengan mad arid li sukun. Alhamdulillah. Cik Cak dari Seputih, Kuala Lumpur. Cik Cak, nama Cik Cak. Okay, Alhamdulillah. Jom kita baca sama-sama sekali lalu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbul masyriqaini wa rabbul maghribain. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Marajal bahraini yaltaqiyan. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal-marjan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Walahul jawaril munsya'atu fil bahri kal'a'lam. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Yas'aluhu man fis samawati wal ardh. Kulla yawmin huwa fi sya'n. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Sanafrughu lakum ayyuhas thaqalan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ya ma'syaral jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardh
من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. Tak cukup nafas, lagi sekali. Syuwazum min narin wa nuhasun fala tantasiran. فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. Lagi sekali ulang. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ya, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyempurnakan bacaan pada ayat 17 hingga 40 surah Ar-Rahman pada malam ini, ya. Jadi mudah-mudahan pemahaman saudara-saudari sekalian, ya, sahabat-sahabat saya, semakin hari semakin mantap, ya. Tidak pula kalau ayat tu diulang-ulang-ulang, ya. Sepatutnya sebutannya menjadi lebih tepat lagi, ya. Okey. Baik, di sini sebenarnya surah Ar-Rahman ni banyak pertanyaan, ya, pertanyaan Allah terhadap hamba-hambanya, itu kita lah manusia ni, dan makhluk-makhluk yang lain seperti jin, ya. Dia nak menunjukkan, Allah Ta'ala nak menunjukkan tentang kekuasaan Allah. Sebab itu dia tanya kita, ya. Seperti ayat 17. Tuhan yang memelihara dua timur dan memelihara dua barat. Maksudnya sini, kemana sahaja kita menghadapkan muka kita, ya, sebenarnya adalah milik Allah, ya. Bukan Tuhan tu ada di barat, Tuhan tu ada di timur, bukan, ya. Maksudnya Allah itu maha berkuasa menguasai seluruh alam ini, ya. Kemudian Allah tanya, maka nikmat Tuhan manakah yang kamu mahu dustakan, ya. Tengok saja langit, tak terdaya kita tengok, ya. Macam mana langit boleh tertegak tanpa tiang. Fikir. Kemudian dia tu ialah Allah lah, membiarkan dua laut mengalir, ya, yang kemudiannya kedua-duanya bercantum. Pernah tengok tak laut, di laut mana, ya, saya tak ingat. Satu warna hijau, satu warna biru, tapi airnya tidak bercampur.
Tapi sempadannya jelas antara biru dengan hijau. Dekat di mana? Saya tak ingat laut mana. Tapi Tuhan tanya kita, macam mana laut air boleh tak bercantum sehingga kita boleh nampak beza. Ya, satu biru, satu hijau warna dia. Fikirkan ya. Lalu ditanya oleh Allah. Ya. Di antara kedua-duanya itu ada batas yang tidak melampaui sempadannya. Ya, maknanya walaupun laut itu air, kedua-duanya adalah air. Macam mana air itu tidak boleh bercampur? Ada had dia, sempadan dia. Maka Tuhan tanya kita, maka nikmat Tuhan yang bagaimanakah yang kamu nak dustakan? Jadi jangan kita sombong, jangan kita angkuh, kerana yang mencipta kita ini adalah Allah. Ya. Kemudian ayat 25, ayat 26. Ayat 26, semua yang ada di bumi itu akan binasa. Jadi bukan manusia je binasa, bukan manusia je yang mati. Semua sekali akan mati. Ya, satu hari nanti. Tetapi Tuhanmu yang memiliki kebesaran dan kemuliaan tetap kekal. Tidak ada yang kekal dalam dunia ini. Walaupun yang manusia buat, apatah lagi yang Tuhan sendiri buat pun akan binasa apabila berlakunya hari kiamat. Yang kekal adalah Allah Ta'ala. Maka Tuhan tanya lagi, nikmat Tuhan yang mana satukah yang kamu hendak dustakan? Ya. Jadi semua ayat ni tentang penyataan kekuasaan Allah kepada hamba-hambanya. Jadi untuk kita perlihatkan keimanan kita kepada Allah. Jadi Allah tanya kita. Dia bagi satu contoh, dia tanya. Ya. Supaya kita insaf dan sedar bahawa kita ni adalah sangat kerdil di hadapan Allah. Hajah Isha Hamid daripada Brunei mengatakan bahawa laut itu ialah di Selat Gibraltar. Jadi boleh baca dalam internet. Bagaimana keadaan laut di Selat Gibraltar. Alhamdulillah, terima kasih Hajah Isha. Jadi walaupun laut itu nampaknya air, tapi dia tak bercantum. Pelik tak? Dia tidak ada sempadan, dia tak ada batu. Tak ada batu pun yang memisahnya. Tapi boleh nampak laut itu nampak terpisah. Terpisah dari segi warna airnya. Itulah Tuhan suruh kita fikir. Itu pun kalau orang-orang kafir tak boleh berfikir, tak tahulah nak cakap apa. Encik Manap Jarkasi kata itulah sempadan bagi negara Turki. Jadi boleh tengok masing-masing dalam internet search. Kemudian apabila langit telah terbelah dan menjadi merah. Maknanya sini bila dunia kiamat nanti langit itu akan terbelah dua, menjadi merah. Jadi Tuhan tanya, nikmat Tuhan yang manakah yang kamu hendak dustakan? Dan pada hari itu manusia dan jin tidak ditanya tentang dosanya. Tak sempat pun nak ditanya. Maka nikmat Tuhan manakah yang kamu akan dustakan? Jadi kita tengok di sini ayat surah Ar-Rahman ni sebaik-baiknya kalau boleh hafal. Hafal, kita mengaji ni hafal. Tuan-tuan puan mana yang dah bersara khususnya, ambil masa untuk hafal surah-surah pendek. Surah Ar-Rahman ni antara surah yang ayatnya pendek-pendek. Kalau tak boleh hafal semua, sekurang-kurangnya 50 ayat. Sebab semua sekali ialah 78 ayat kan. Begitu juga surah Al-Waqi'ah lepas ini juga pendek-pendek. Hafal. Senang nak baca dalam sembahyang. Baiklah sahabat, itu saja tadabbur kita pada malam ini. Jadi mudah-mudahan ada sedikit manfaat yang sahabat-sahabat terima daripada sedikit tadabbur itu tadi. Dan kita sama-sama tutup majlis ilmu kita ini dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq watawassaw bis sabr. Baik, sebelum akhir kalam besok hari Khamis sahabat, teruskan berpuasa. Besok adalah hari ketiga Zulhijjah.
teruskan puasa sunat. Sahabat dapat 2 pahala. Satu, puasa, berniat puasa sunat Zulhijjah dan ianya jatuh pada hari Khamis, maka dapat juga puasa sunat hari Khamis. Ya. Jadi siapa yang tak boleh nak puasa sepanjang hari, ambil hari Khamis, hari Senin pun jadilah. Dan jangan pula tinggal buat puasa pada hari 8 dan hari 9 Zulhijjah nanti. Ya. Buat tu. Ya, hari Tarwiyah dan hari Tasu'a tu kena buat. Ya. Paling tidak pun hari yang ke-9, iaitu hari Arafah. Ya, hari Arafah tu tolong kita latih diri kita untuk mencintai sunnah Rasulullah dan juga mencintai perintah Allah ataupun sunnah yang ditentukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Itu satu. Yang kedua, besok hari Khamis, zikir yang dicadangkan oleh Al-Imam Al-Ghazali ialah Subhanallahil Azim, Subhanallahil Azimi wa bihamdih. Ya. Ataupun Subhanallahil Azim, Subhanallahi wa bihamdih. Diceraikan. Kalau dicantumkan Subhanallahil Azimi wa bihamdih. Atau diterbalikkan Subhanallahi wa bihamdih, Subhanallahil Azim juga boleh. Buatlah kalau mampu 1000 kali. Ya. Besar, ya, makna ayat ini. Maha suci Allah yang maha besar, maha suci Allah, ya, dan puji-pujian baginya. Jadi Allah sangat suka dengan 2 kalimah ini. Ya. Kata hadis Nabi, sebutnya ringan tapi berat dalam timbangan. Ya. Sehingga kan dikatakan kalau kita ada dosa sebanyak buih di lautan pun dapat terampun dengan selalu berzikir dengan kalimah yang 2 ini. Ya. Jadi don't miss. Dan kalau boleh, kalau siapa yang hafal al-maksurat itu, sambung lagi. Subhanallahi wa bihamdih, adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arshih wa midada kalimatih. Tu lagi bagus kalau dapat sebut sampai 100 atau 200, 300 kali. Ya. Okey, dan seterusnya yang akhir sekali, ya, jangan lupa untuk berinfak. Ya, teruskan infak tuan-tuan puan, lebih-lebihnya bulan Zulhijjah. Bulan yang sangat besar pahalanya kalau tuan-tuan puan bersedekah, berinfak. Ya. InsyaAllah. Ya. Sekian dulu. Ya. Sehingga kita berjumpa lagi malam besok insyaAllah. Aku liqawli hadha wa astaghfirullahal azim li walakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.